Okay, we have three graphs, sine, cosine, and tangent. You need to know the basic of the shape for sine, cosine, sine, cosine, and tangent. Okay, if sine this is graph of sine. Start from 0. Start from 0. Come like this. Okay. And this is one cycle. This is one cycle. X and here Y. This graph is Y equal to sin X. Okay. X is the angle. X angle. Y equal to sin X. For sin, the started value is 0, from 0. Okay. And here, 1, maximum number 1, minimum number negative 1. Minimum number yang di bawah. Untuk graf di bawah. Here is negative 1. Okay. This is one cycle. So the angle is 2 pi. 2 pi berapa semalam saya ajar? 2 pi is 360. Okay. So one cycle 360. If here 2 pi, here must be pi. Okay. And this is 1 over 2, pi. This is 3 over 2, pi. Okay. This graph for 1, tak nampak bagi tahu eh. Kalau tak nampak beritahu. Saya takut saya tak perasan awak tak nampak. This is amplitude. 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 This is also amplitude. This is maximum point. Okay. Dia punya nama-nama ni kena ingat. Nanti dia akan tanya. Maximum point. And here, minimum point. This is minimum point. Okay. I repeat. This is graph Y equal to sine X. Okay. And start from 0. This is parabola. This is maximum point. And here minimum point. And the amplitude equal to 1. Means the distance. Okay. Amplitude 1. Kalau sini 1. So bawah ni adalah negative 1. Image tak clear. Sini hujan. Baru lepas hujan. Boleh ketik? Jelas tak? Tambah. Let's try. Legging tak? Jadi legging ke? Tak, cik dah okey dah. Okey, boleh nampak? Ya, kan je. Okay. Yang ini adalah X positif. Kan kita dah belajar semalam positive angle and negative angle kan? So ini untuk positive angle. Boleh tak? Ya. Yeah. Okay, boleh tak dia jadi negative angle? Maksudnya the graph continue to the left hand side? Boleh.
Okay, dia boleh sambung ke kiri. Dia akan jadi negative angle. Okay, awak boleh lihat page 202. Page 202, 202. Okay, dia dah lukis untuk negative angle. Saya just lukis positive angle saja. At intercept, yang ini. Pi, 2 pi. Kalau sebelah kiri, dia akan jadi negative pi and negative 2 pi. That is x intercept. Y intercept, ini saja. Y intercept equal to 0. Okay, next. Ini graf sin. Ini sin x. Dia sebenarnya nampak susah tapi lama-lama senang je ni. Okay, next. Graf cos. Okay, graf cos. Ni x, ini y. Okay, graph cos start from 1. Okay, bentuk dia jadi macam mangkuk. Okay, ni mangkuk. This is one cycle. So, one cycle, how many degrees? One cycle is 2 pi, 360 degrees. 2 pi. This is one cycle. Kalau dalam textbook awak, dia panggil period. Ah, boleh juga, period. Period boleh, cycle boleh. Okay, sama. So this is 360 or equal to 2 pi. The amplitude equal to 1. When here 1, here must be negative 1. This is 2 pi. So the middle should be pi. The middle of pi is 1 over 2 pi. And here 3 over 2. Okay. Can we continue to the left hand side? Yes, can. So if I continue, become like this. This is negative 2 pi. And here negative pi. Here negative 1 over 2 pi. Here negative 3 over 2 pi. And what is the maximum point? Maximum point is 1. Maximum value, not maximum point, maximum value. Okay. Yang ini point atau value. Kalau point tu dia ada x dan y. Koordinat eh. Kalau point tu koordinat. Ini kalau value, maknanya dia nak nilai y sahaja. Ini maximum value. Or point. Okay, eh? Saya tulis dua-dua sekali. Awak kena tahu beza. What is value? What is point? Point maknanya dia ada koordinat x dan y. Value hanya nilai y sahaja. Ada pernah soalan tanya eh. Yang ini value dengan point. Tapi murid, dia tanya value tapi murid bagi point. Ha, dah salah. Okay, this is maximum value. Okay, what is the minimum value of this graph? The minimum value is negative 1. Okay, laptop saya dah lost connection. Awak masih berada dengan saya ke? Okay, ya, cik. Okay, eh. Okay. So now, this is minimum value or minimum point. Minimum point. Amplitude equal to 1. So here also the amplitude. This is one cycle. 360, one cycle. What is y-intercept? Y-intercept equal to 1. What is x-intercept? X-intercept is 1 over 2 pi, 3 over 2 pi, negative 1 over 2 pi, and negative 3 over 2 pi. Okay, what is the name of this graph? This graph is y equal to cos x. Okay, the graph cos.
Beza dia satu start daripada 0, start daripada 0, lagi satu start daripada 1. Okay. Lepas tu awak kena tahu cycle. One cycle, two pi. Yang ini one cycle, two pi bentuk dia begini. Yang ini bentuk mangkuk, yang ini bentuk S. Okay. Nanti kalau you dah tahu mengenai cycle, mengenai graf ni, nanti senang je nak lukis. Tak ada masalah. Nampak susah awal-awal, nanti senang saja, percayalah. Tapi kena follow lah cara dia. Okay, next. Yang ketiga. Graf tangent. Graf tangent. Y equal to tangent X. Sekarang ni, saya nak awak tekan kalkulator masing-masing. Berikan saya nilai tangent 0 sebelum saya lukis graf. Okay, saya nak awak berikan saya what is tangent 0? What is the value of tangent 0? Anyone? Volunteer please. 0. 0. Okay, good. 0. We have four quadrant, right? 0, 90 degrees, 180 degrees, 270 degrees, 360 degrees. So what is tangent 90? Anyone? Infinity. Infinity, okay, good. Next, tangent 180. 0. 0. Tangent 270. Infinity. Infinity. Next, tangent 360. The last one, tangent 360 equal to? Kosong. Zero. Kosong. Okay, kenapa saya? Yes, 0. Kenapa saya suruh awak tekan ini? Sebab ada murid dia tak ingat graf tangent. Macam mana nak lukis? Okay, macam ni saja. Infinity maksudnya you lukiskan satu garis putus-putus. Infinity means the graph cannot touch that line. That is dashed line. Okay. So here is 90 degrees. Sekarang 90 degrees kita beri dalam pi is pi over 2 or 1 over 2 pi. Awak nak tulis 90 darjah pun boleh, tak ada masalah. Okay, next. Another line for infinity is 270. 270. Okay. Infinity means dashed line. So, 270 is 3 pi over 2. Maknanya di sini akan ada pi and 2 pi. Okay, kan kita ada 4 kuadran kan? So sini 0, this is pi over 2. Ni bukan 12 eh, ni 2. Pi over 2 and this is pi, this is 3 over 2 pi and here is 2 pi. Okay, so kita ada 4 nilai kuadran. Sekarang ini graf tangent, okay, start from 0. Sama juga macam sin. Dia start dari kosong. So start from 0, pergi ke graf tapi tidak menyentuh graf. It cannot touch the graph from 0. Yang ini tadi kita tahu tangent 180, right? Tangent 180. So start from 0, okay. Ke kiri dia akan pergi ke bawah. Yang ini dia akan pergi ke atas. Then tangent 360, tangent 360 equal to 0. So from here, 0 ke bawah, ke kiri. Okay, dia tak sentuh dash line. Hampir sahaja. Okay, itu cara nak lukis Y equal to tangent X. This is Y equal to tangent X. Okay. This is 0.
Kalau saya sambung ke negatif negatif graf sama. Yang ini kita punya dash line ini. Ini adalah negatif pi over 2. So graf ni akan ke mana? Dia akan ke bawah. Dia akan bentuk macam S juga. Okay. Okay, look at your graph, at your textbook 203. For graph tangent, no amplitude means there is no maximum value of y and there is no minimum value of y. Okay. And period, one cycle. Okay, kalau saya, saya ambil kira one cycle from 0 until 2 pi. So, ini bentuk dia. This is one cycle. Okay. Next, x-intercept. 0, pi, 2 pi. Okay. 0, pi, 2 pi. And y-intercept. Y-intercept is 0. Dia potong pada paksi y pada kosong sahaja. Okay. Ini adalah basic for graph sin cos tangent. Sebelum saya terlupa, untuk graf sin dan cos, okay, sin and cos, pastikan ini awak buat curve. Jangan buat tajam. Ada murid, okay, ada murid, contoh eh. Saya buat contoh di sini, dia buat graf, katakan graf sin. Graf sin. Dia buat begini. Graf sin, sorry, ini graf cos. Mula daripada kosong kan? Mula daripada paksi y. Dia buat begini. Ini kesalahan besar murid. Dia tak boleh tajam. Mesti ada curve. Dia mesti curve macam ni. Bagi sikit curve. Gitu. Macam mangkuk sikit. Okay, ni kesalahan yang murid selalu buat. Dia bagi bentuk tajam. Tak boleh. Mesti bentuk curve. Sama juga untuk sin pun. Dekat sin pun di sini tak boleh tajam. Sini pun tak boleh tajam. Mesti curve. Mesti ada lengkung. Okay. So ini adalah graf basic untuk sin, cos dan tangent. Setakat ni ada masalah tak? Boleh faham tak? Faham cikgu. Yang dash line ni, nama lain dia adalah asymptote. A-S-I-M-P-T-O-T-E. Asymptote. Garisan asymptote. Asymptote line. Okay. Next. Saya pergi kepada... page 204. Okay, saya, awak boleh salin yang apa, peta minda yang atas tu. Y equal to A sin BX plus C. 204 page 204. Boleh salin yang itu. Okay, tapi saya akan terus terangkan untuk example 11. Okay, tengok soalan betul-betul. Soalan dia draw. Draw. Draw saya kata mesti guna kertas graf. Graf paper. Y equal to 3 minus 2 cos 3 over 2x. 4x from 0 okay, until 2 pi. Okay. Draw. So awak mesti guna graph paper eh. Awak mesti guna graph paper. Ini saya lukis terus di sini eh. Soalan ni sebelum ni KBSM memang dia guna kertas kajang je. Tu yang lain. Tahun awak KSSM dia suruh guna kertas graf.
So kena ikutlah kehendak soalan. Tak bolehlah kita jawab dalam kertas panjang juga kan. Nanti salah lah. Ni X, ini Y. Okay. Saya cari pensel dah. Saya suka guna kaedah yang ini, yang saya ajar ni, dia senang sikit. Dia ada banyak kaedah sebenarnya. Okay. Okay, sekarang ni, dia dengar elok eh, dengar betul-betul. Y equal to 3 minus 2 cos 3 over 2x. Okay. Kita ambil, sebelum ni kita buat y equal to cos x kan? Okay, y equal to cos x. Kita buat y, okay, kita buat graf y equal to cos 3 over 2x dahulu. Kita buat yang dalam ni dulu. Atau awak nak terus buat 2 pun boleh. Okay, 2. Okay, saya ambil yang ini dulu. 2 cos 3 per 2x. Okay, 2 ni apa maksudnya? 2 itu adalah amplitude. Ni amplitude. Tadi, lupa saya nak tulis sini. Ini sebenarnya satu di depan tau. Ini sebenarnya satu di depan ni. Ini satu. Satu ni lah amplitude dia. Okay, ini adalah amplitude. Nilai amplitude. Okay, sama. Untuk cos pun sama. Untuk cos pun sama. Yang ini depan ni sebenarnya ada nilai satu. Tapi tidaklah kita tulis. Okay. So ini adalah amplitude. This is amplitude. So now, for this question, dengar yang saya beritahu, kita buat dalam ni dulu. Cos dengan kepala dia. Cos dengan kepala dia. Okay, kita buat dua cos. Kita buat dua cos. Cos kita tahu graf dia di atas kan? Start daripada atas. So buat satu cycle dulu. Okay, this is one cycle. This is one cycle. Okay, tapi kita tak nak one cycle. Tengok pula di sini. Ini adalah the number of cycle. Saya bagi tahu lagi sekali ya. Awal-awal memang awak akan nampak macam susah sangat benda ni. Tapi nanti lama-lama awak akan rasa sangat mudah. Okey. Yang ini one cycle. Ni number of cycle. 3/2 cycle. Maknanya 1.5. 1.5 kan? Okey, 1.5. Saya buat guna pensel. Saya harap awak nampak yang saya guna pensel tu sebab nanti saya nak padam. Ini satu cycle. Okay, this is one cycle. Kalau dua cycle, saya akan sambung ini yang sama. Okay, pastikan ini sama. Okay. Sampai sini, ini adalah two cycle. Ini one cycle. Sampai sini, two cycle. Okay. Sekarang ni faham tak? Faham tak dua cycle tu dulu sebelum saya sambung lagi? Faham, cikgu. Faham. Kita nak, okay, ini saya beritahu, this is number of cycle. Kita nak 1.5 cycle. Di mana kedudukan 1.5 cycle? 1.5 cycle sampai sini saja, sampai separuh ini saja. Okay, bermakna yang ini kita tak nak. Okay, yang tu kita tak nak. Dan kita akan sambung lukisan kita for 1.5 cycle. Kita lebih sikit ni tak apalah. Sebab tadi pun saya lukis tak tepat. Okay, ini curve eh. Ini curve. So ini saya padam balik. Okay, ini adalah bentuk 1.5 cycle. Awak kalau lukis guna pensel tau. Dalam exam sebarang lukisan mesti guna pensel. Jadi awak nak padam-padam pun tak ada masalah. Senanglah.
Okey. Amplitude 2. Kalau situ 2, the minimum value negative 2. Itu amplitude. Sekarang cycle, kita dah dapat 1.5 cycle. Dan akhir ini kita letak 2π. Akhir dia mesti 2π. Okey. Kalau kita tahu ini 1 cycle kan sampai sini. Ini sampai sini. Ini sampai sini. Ini yang pecahan dia lah. Okey. Kalau tahu kita tengok sebelum ni, ni 1 cycle. 1 cycle sini. Dia punya kuadran dia ini. Kemudian tengah ni. Kemudian in between lagi. This is in between also. So nanti ni ada tambah lagi. Separuh lagi. So ini last dia. So ini akan ada lagi dia punya x-intercept. Okey. Sampai sini. Boleh faham tak? Teacher. Yeah. I don't understand how to count the cycle. Why is, I don't understand where you start from. Start from zero. Y x zero or value of y equal to 2, start from here. This is cos, graph of cos means start from y equal to 2. Then until here, this is 1 cycle, 1 kitaran. Untuk cos, this is 1 complete cycle, 1 kitaran lengkap. Okay, untuk cos. Kalau untuk sin tadi, kitaran lengkap dia yang ini. Okay. Okay. Kemudian, cycle ini kita guna di mana? Pada nilai nilai degree ni, nilai angle ini. Okay, nilai angle di sini. Okay, nilai angle di sini. Kita nak ini 3 over 2 cycle. Ini the number of cycle. Ini saya dah tulis ini, this is number of cycle. Untuk graf kita ni, kita nak 1.5 cycle. Kita nak 1.5 cycle. So 1.5 cycle means this is 1 cycle. Okay, kalau saya tambah lagi 1 complete cycle, okay, the graph become 2 cycle, 2 complete cycle. But we don't want 2 complete cycle. We want only 1.5 only. So we erase the half cycle. Kita padamkan yang separuh cycle ni. Okay, bila kita padam, so balance this is 1.5 cycle. So kita dah patuhi kehendak soalan. 1.5 cycle. Boleh Sumesh? Boleh Cici, thank you. Okay. Next. Okay, next. Kalau sini 2π, jadi saya buat kaedah sketch ni. Saya perasan dia suruh draw kan? Saya dah sebut dah tadi. Patutnya bila draw, kita akan cari nilai setiap satu. Ah, tak apalah. Nilai setiap satu tu lagi senang. Ah, yang ini saya ajar terus. Kalau maknanya, kalau soalan dia suruh sketch, ah, inilah dia punya cara dia. Ini tadi draw. Draw sebenarnya kita just ambil nilai dia saja setiap satu. Okay, macam ni ha. Ha ni ha. Ni. Okay, kita ambil table, kemudian kita plot. Dan kita lukis. Ha, itu draw. Okay, saya dah tersilap ni. Tak apa. Saya teruskan saja. Okay. Sekarang ni kita tengok ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6. So maknanya separuh dia adalah pi. Pi. Okay. Kalau sini pi, ini ada 3 kan? So here should be 1 over 3 pi. This is 2 over 3 pi. And here, 4 over 3, pi. This is 5 over 3, pi. Okay. Sampai sini, boleh faham ke? Sampai sini, boleh faham sebelum saya teruskan? Boleh, teacher. Okay. Sekarang ni saya ambil pula, tadi kita ambil positif kan? Sekarang dia nak sebenarnya negatif.
bukan positif. Jadi apa yang kita perlu buat? Okay. Ini negatif. Bila negatif, saya punya dakwat biru macam dakwat hitam. Sekejap eh. Okay, bila negatif, bermakna kita kena terbalikkan graf. Macam mana pula terbalikkan graf ni? Terbalikkan graf, kita bawakan ini, kita pantulkan dia. Okay. Saya buat pen merah eh. Nak buat pen biru. Bila negatif bermaksud kita pantulkan grafnya pada paksi X. Bermaksud yang merah ini adalah graf kita yang baru bila ada negatif simbol. Okey, kalau ada negatif maksudnya kita pantulkan. Saya buat step by step. Buat yang positif dulu, kemudian baru buat yang negatif. Sampai sini boleh? Cikgu. Ya. Yeah. Macam mana cikgu dapat 1 per 3 pi, 2 per 3 pi, pi? Okey, tadi mesti 2 pi eh. Sebab dia bagi ni pun 2 pi. Okey, so di sini ini 2 pi. Betul? Okey, kemudian saya buat senggatan dia. Saya buat senggatan dia. Ini 2 pi. Saya lukis balik sebab nanti kalau saya lukis dekat graf yang sama ni nanti serabut, nanti lagi tak faham. Okey. Tajuk ni sebenarnya best tau. Awal sebab dia susah, sebab tu best. Susah. Susah nak terang, susah nak faham mula-mula. Tapi percaya lepas tu, lepas awak faham, senanglah nak jawab soalan ni. Okey, tadi ni satu cycle. Okey, kita nak setengah, satu setengah kan? So, tambah lagi setengah di sini. Sini 2 pi. Okey, sini 2 pi. Okey, sekarang ni ini akan ada satu nilai, ini ada satu nilai. Ini akan ada satu nilai. Kalau kita lihat, okay, kalau kita buat dari, kita bandingkan daripada original graph. Saya lukis balik juga. Senang awak tengok sekali kat sini. Tak payah saya silap-silap. Okay. Yang ni yang asas eh. Yang asas, ini 2 pi. Okay, ini 2 pi. Ini yang asas kalau satu cycle. Dia akan ada separuh pi. Okay. Yang ini akan ada setengah pi. Yang ini akan ada 3 per 2 pi. Okay, ini yang basic. Sekarang ini maknanya kita ambil senggatan dia saja. Ni. Ni. Okay, patutnya ada di sini. Jangan ambil kira 2 pi ni. Kita ambil dia punya senggat dia ni saja. So patutnya sini ada satu. Okay, sini pun ada satu. Okay, ni. Ini pun ada, sini pun ada. Okay. Jadi, untuk separuh ni, ini memang ada untuk last point. Kemudian sini pun akan ada satu. Okay. Saya tunjukkan senggatan saja. Boleh faham tak yang ni, senggatan dia? Saya belum plot lagi. Saya belum tulis lagi nilai X dia. Yang ini faham tak? Tentukan senggatan dia ni. Saya buat comparison with the basic graph. Boleh? Sampai sini boleh? Boleh cikgu. Okay. Awak lihat senggatan ini. Okay. Dia satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ada enam kan? So di mana tengah-tengah dia? Tengah-tengah dia should be here. So tengah-tengah ni kalau dua pi, so separuh dia adalah pi. Jadi saya dapat di sini. This is pi. Sampai sini boleh faham? Cikgu.
Okey. Sekarang ini kita lihat ada berapa kawasan untuk satu pi ni? Ada tiga kawasan. So everyone, each is 1 over 3 pi. Jadi tambah lagi 1 per 3 pi should be 2 over 3 pi. Okey, ini 3 per 3 pi ya. 1 pi adalah 3 per 3 pi. Tambah lagi 1 per 3. So this is 4 over 3 pi. 5 over 3 pi. Tu yang kita dapat setiap senggatan tu, ni nilai dia. Boleh faham? Okey, cikgu dah faham. So, good. Sekarang ni saya ulang balik yang ini, negatif. Bila negatif dia terbalikkan. Saya baru selesaikan untuk sebutan yang belakang ni saja. Okey, saya baru selesaikan untuk sebutan di belakang. Tiga ini saya belum ambil kira. Okey, baik. Sekarang saya nak tambah tiga. Saya letak belakang lah Dia samalah. 3 minus 2 dengan negative 2 cos plus 3. Ni sama. Saya letak je belakang. Tak ada masalah. Okay, ni sama Dua ni sama. 3 minus 2 cos dengan negative 2 cos plus 3. Ini sama. 3 plus 3 ni saya letak di belakang. Okay, maksud tambah 3 ni bermakna graf saya akan gerak ke atas 3 kali. 3 tangga. Ini negatif 1. Ini 1. Ini kosong Ini kosong. Okey. Yang ini 2. Patutnya graf ni atas lagi. Baik. Saya lukis yang lain. Saya nak lukis kat sini. Nanti terabut lagi. Saya lukis besar sikit. Ni X, ni Y. Okay. Saya kata bila plus 3, the graph will move up 3 point. So 1, 2, 3. Dari negatif 2, dari negatif 2, dia jadi 1. Dia gerak 3 ke atas sebab dia plus 3. Kalau minus, dia akan turun ke bawah 3 kali. Kalau plus 3, dia gerak ke atas semua 3 kali. Graf merah ni akan gerak semua ke atas. So yang ini from 0. From 0, dia akan jadi katakan sini 3. Okay. From 0 become 3. Di sini nanti. Ini tadi saya tanda siap-siap Yang ini pula. Untuk nilai di sini. From 2 become 5. 2 tambah 3. From 0, ini 0 become 3. Di sini. From, yang ni pula untuk yang ini. From 2, yang ni 2 Ini bacaan dia 2. Tambah 3, jadi 5 atas ni. Dah kacau dah ni. Okay, yang ini pula dari 0 jadi 3. Yang ni dari 2 jadi 5. So sebenarnya, graf kita, ni tadi, ni tak baca. So negatif 2, negatif 2 jadi 1. So 1 di sini. Bukan yang ini, salah. Yang ini bukan ni. Ini bukan. Saya pergi ambil di sini pula. Tak, patut kita ambil yang merah. Yang merah kita ambil, ni 2 jadi 5. Kosong jadi 3. Negatif 2 jadi 1. Kosong jadi 3. 2 jadi 5. So sebenarnya graf kita yang ini. Ni tak kena. Graf kita sebenarnya dah berada di atas. Okay, saya lukis balik Dan lawa sikit. Saya lukis balik. So kita ada 1, 2, 3, 4. So sini ada from 0, 3, 5.
Ni ada 6 kan? This is 2 pi. This is pi. 1 over 3 pi. 2 over 3 pi. 4 over 3 pi. 5 over 3 pi. Okay. Tadi sini 1. Kemudian yang kedua 3. Ini 1. 3. Yang ni 2 per 3 saya 5. 2 per 3, 5. Yang ini pi saya, tengok balik kat belakang. Pi saya 3. Pi 3. 4 per 3 pi, tengok balik. 4 per 3 pi, dia jadi 1. 1. Okay. 5 per 3 pi, 5 per 3 pi, 3. Di sini. 2 pi akhir sekali tadi, 2 pi daripada 2 jadi 5. Okey, ni graf saya sepatutnya. So graf saya, saya gariskan. Inilah graf cos. Graf y equal to 3 minus 2 cos 3 over 2. Okay. Sebenarnya awak bila you guna pensel kan, awak buat ni, awak padam je yang bawah ni. Maknanya biar je sini. Tak perlu awak nak buat macam saya banyak sangat graf tak. Sebab saya guna pen. Saya tak padam-padam. Okay. Bila you guna pensel, yang mana yang latest you tinggalkan, graf yang latest you tinggalkan, you padamkan graf yang lama. So tadi you buat ni kan, padamkan graf hitam ni. Lepas tu you dah anjakkan dia ke atas. So you padam yang merah ni. So tinggallah yang ini. Okay. Boleh faham tak? Sebenarnya kan ini adalah untuk soalan sketch. Saya sebut draw, draw, draw. Sekali saya pergi ajar sketch pula. Ini soalan sketch. Saya dah advance sikit dah. Sebab nanti ada soalan sketch ni. Memang akan ada soalan sketch. Tak apa. Okay, setakat ni. Boleh faham? Faham, cikgu. Okay. Ni eh, ni cantikkan sikit. Cantikkan sikit. Bila guna pensel, kita boleh padam. Pen tak boleh padam. Ni jangan. Best tau tajuk ni sebenarnya. Saya lah. Saya harap awak pun best jugalah dengan tajuk ni. Okay, saya pergi kepada yang draw tadi. Saya dah sebut draw, draw, draw. Saya pergi terang sketch pula. Okay, tengok pada textbook awak eh. Tengok pada textbook awak terus. Example 11 tu. Okay, dia bagi class interval. Dia nak cari class interval. Kita tengok pada langkah dia ni. Okay. Kalau saya, saya ni itulah peliknya, saya tak berapa suka sangat guna cara yang macam ni. Okay, saya tak, kalau saya, saya tak berapa gemar guna cara ni. Tapi awak boleh je guna. Kalau awak faham di sini, awak boleh je guna. Sebab kalau saya, saya akan ambil nilai ni, tupai ni. Okay. Saya dah tahu dia punya sela kan. Jadi saya gantikan saja dalam table. Sekejap. Sebab ada cara yang saya rasa ada cara lain lagi mudah kadang-kadang. Tapi nak tak nak kena terang jugalah yang textbook ni. Awak lihat cara nak tentukan class interval tu. Okay. Cara nak tentukan class interval. Tengok graf buku teks awak eh.
Okay, buku teks ini, kalau awak lihat ini, okay, yang dimaksudkan dengan period ini, okay, yang dia maksudkan dengan period, period ini untuk one cycle bagi kos. So 4 over 3 pi. Mana dia dapat? Okay, dia dapat daripada 2 pi divided by number of cycle. Okay, jap saya tulis. Awak boleh rujuk textbook awak juga eh. Tapi saya tunjuklah di sini. Harap awak nampaklah. Okay, yang ini dia ambil mana nilai B. B ini cycle. Ni B. Okay. Yang ini dia punya period yang asal 2 pi. Okay, yang ni 2 pi. Divide by number of cycle. So 3 over 2. Equal to 4 over 3 pi. So one period is 4 over 3 pi. Apa maksud one period ini? One period adalah cycle lengkap dia. Ha, ni. Ni sampai sini. Okay. Textbook yang ni. Kalau yang ini course eh. Saya tengok sini. Saya rujuk sini. So kalau period untuk dalam graf ini, period dia one period sini. Dari sini sampai sini. Ha, tu one period. Okay. Jadi daripada cara textbook ini, 2 pi dia ambil nilai belakang, bahagi dengan number of cycle untuk cari period. So dapat 4 over 3 pi. Okay. Kemudian dia pecahkan 4 over 3 pi ini kepada 8 bahagian. So ni 4 over 3 pi. Tadi kita tahu saya bagi tadi 4 pecahan. 1, 2, 3, 4. Okay, dia pecahkan lagi kecil supaya dia dapat lengkung ni. Supaya dia dapat nilai di tengah ni. Jadi dia pecahkan lagi 2, lagi 4. Sorry, lagi 8. Tadi 4 kan? Asal dia 4. Dia pecahkan lagi kecil. So dia bahagi dengan 8. Dia nak lebih kecil. So bahagi dengan 8. Gandaan 4 lah. 4, 8. So bahagi dengan 8. So setiap senggatan itu adalah pi over 6. Okay. Sebab tu di sini dia tambah setiap pi over 6. Nilai x ni kosong tambah pi per 6. Tambah lagi pi per 6. Tambah lagi pi per 6. Sampailah dapat 2 pi. Okay. Kemudian dia gantikan nilai x into this equation y equal to 3 minus 2 cos 3 over 2x. So substitute the value of x with 0. So get 1. Substitute x with pi over 6. So dapat ini 1.59. Dia ganti setiap satu ni. Okay. Hati-hati eh. Bila pi. Okay. Bila pi calculator awak mesti ada tanda R. Kalau awak tak nak tukar, awak masih nak kekalkan dengan degree, tak ada masalah. Cumanya di sini, awak tak boleh tekan pi. Awak tekan ni, pi ni 180 kan? Bagi dengan 6, jadi 30. 30. Dia tambahkan setiap satu ni 30. 90. 120. Boleh, tak ada masalah. Okay. So, dia cari setiap nilai ini. Kemudian dia plotkan dalam kertas graf. Dapatlah bentuk begini. Okay. Senangnya ni. Sebab dia plot, dia cari nilai. Yang susahnya hanya di sini sahaja. Yang susahnya hanya di sini sahaja. So cara dia 2 pi. Yang angle yang dia beri 2 pi divided by number of cycle. Betul awak dapat period. So period ini 4 over 3 pi. You divide by 8. So dapat pi over. Maknanya setiap satu ni pi over 6. So dia akan dapat lebih rapat lah dia punya tanda ni. Kalau macam saya dapat yang hitam je ni tadi. Saya dapat hitam saja. Okay, tapi sebab saya sketch, saya dah tahu bentuk dia macam mana. So bolehlah anggarkan dia. Sebab itu sketch. Ini plot. So bila plot, dia lebih kecil. Yang ini lebih kecil. Baru kita dapat bentuk yang lebih tepat. Boleh faham? Boleh faham tak? Kadang kalau perempuan kan
Kalau orang dulu-dulu kan, dia tanya, sudi tak? Setuju tak nak kahwin? Dia malu-malu nak jawab. Tanda dia setuju. Kalau diam tu. Ya, ini awak diam ni tanda faham ke tanda setuju apa? Setuju faham ke setuju tak faham? Tanya je terus. Katik jawab dulu ha. Faham. Okey, sisi faham. Itu plot eh. Plot yang susahnya di sini saja. Yang complicated lah. Tak ada complicated sangat pun. Di sini saja susah dia. Lepas tu, you buat table. Okay, cari nilai. Hati-hati dengan tekan calculator. Then awak plot pada kertas graf. Pada kertas graf awak plot. Kemudian dah terus boleh sambung saja. Tapi kena faham eh. Kena ingat bentuk dia tu. Nanti sekarang ada murid bila dia dah plot tanda, dia buat garisan pula. Dia buat garisan. Salah. Dia mesti curve. Dia mesti curve. Kita nak y divide 8. Okay, kita nak dia punya senggatan ini lebih kecil. So asasnya 4 only. 1, 2, 3, 4. Ni sepatutnya yang besar dia. 1, 2, 3, 4. Tapi kita nak lebih rapat supaya graf kita lebih tepat. Okay, maknanya for one side ni kita nak bahagi lagi dua. So 2, 4, 6, 8. Kita dapatlah bahagi dengan 8. Okay, boleh? Zizi? Kita nak graf kita tu lebih tepat dia punya bentuk tu. Okay. Sketch ni tadi faham tak? Sebenarnya nak terang, susah nak terang. Saya suka yang susah dulu bagi kat awak, baru yang senang. Dah kena dah tadi. Soalan draw, saya pergi terang yang sketch. Olah. Asal awak faham, tak faham terus tanya eh. Okay, example 12. Okay, boleh rujuk example 12. State the cosine function represented by the graph in the diagram below. Okay, dia bagi graph. Graph apa ni? Sin ke cos? Tengok dia start dari atas ke dari kosong? Dia start dari atas. Saya tanya, saya jawab. Dia start dari atas. Kalau dia start daripada atas, graph apa? Sin ke cos? Cos. Cos. Panjang ekornya. Cos. Okay, graf cos sebab dia start daripada atas. Okay, kita tahu ini graf cos. Tulis, ini cos. Ini 4. 4 ni apa? Amplitude. Okay, ini pun dia dah cakap dah. Cosine function represent by the graph. State, nyatakan. Nak, maksudnya dia nak ciri-ciri dia. Ciri-ciri graf cos. Amplitude yang pertama mesti ada. Okay. Okey, di sini. Awak sekali tu, sekali tu awak tengok juga textbook awak eh. Dia nak. Ini example. Okay, dia nak y sama dengan a cos bx. Okay, tambah c kalau ada. Mungkin biasanya kalau kita bina sendiri function ini tak ada c. Tapi tak apa. Kita lihat a ni amplitude. So nilai a kita y equal to 4 amplitude. Cos. Okay. B ni apa? Tadi saya dah beritahu. B is number of cycle. Any amplitude. This is number of cycle. Okay. Number of cycle. Macam mana nak tahu number of cycle? Tengok balik graf awak ni. Satu mangkuk, satu senyum, satu mangkuk, satu cycle. Ini ada berapa mangkuk? Ada
dua mangkuk, ada dua cycle. Okay, so biasanya kita ambil kira yang positif saja. Okay, kita kira, kita rujuk yang positif. So dia ada berapa cycle? Ada two cycles. So here is 2x. Okay, ada tambah C tak? Graf ni ada naik-naik ke atas ke? Ada graf ni naik ke? Tak ada, sebab dia kosong ni dia punya simetri. 1, 4 ni ke atas, negatif 4 kat bawah. So dia tak ada naik-naik. Okay, dia tak ada naik, dia tak ada turun. Sebab kosong ni dia punya simetri point dia. Jadi tak ada C, ni tak ada. So jawapan dia Y equal to 4 cos 2X. Ha, itulah caranya. Boleh faham? X ini dari berapa hingga berapa? Nilai X ini. X ni adalah angle. The value of angle start from, tengok pula graf ini, from 0 until 2 pi. From 0 until 2 pi. Okay, boleh faham? Boleh, cikgu. Okay, next. Boleh terima lagi tak ni? Ke dah pening? Sumesh boleh lagi, Sumesh? Jasmine boleh lagi, Jasmine? Saya okey je. Okey je. Takut Jasmine nak jawab kan? Kan marah kawan-kawan yang dah pening juga. Sumesh boleh? Betul pening cikgu. Dia gelap tu betul lah tu. Sekejap, saya tengok example 13. Okay, example 13 saya tengok dulu. Nanti tambah awak pening ke tidak ni? Okay, tak payahlah. Stoplah dulu. Example 11 saja. Tapi yang example 11 tu sebenarnya dia punya cara ringkas saja yang ini. Yang ini saya dah pergi soalan bila dia kata sketch. So, saya dah bagi awak pendedahan sikit dah. So lepas ni awak dah faham sikit. Okay, contoh contoh. Saya tak ambil contoh 13. Saya ambil contoh yang lain yang ringkas. Saya buat secara ringkas saja. Nak bagi Sumesh pening lagi. Esok lusa kan dah cuti Sumesh. Okay, Y equal to. Y equal to. Saya ambil yang mudah. 2 sin 2x. Okay. 2 sin 2x. Baik, macam mana graf dia? No, dakwah saya pun dah bagi hint dah ni. Okay. Yeah. Ni X, ini Y. Graf sin start dari mana? Start dari kosong. Alia. Kosong. Alia, okey-okey je kot. Kenapa ada kot, Alia? Okey, kosong Kosong. Kosong. Okey, ini one cycle. Dia nak berapa cycle? Dua. Dua. Number of cycle. Okay, so dua. Ni one cycle. Dua. Satu, dua. Haa, patutnya graf saya ni panjang lagi. Okay, sampai sini. Dua cycle. Dua cycle, ini kita letak part X dia dari kosong hingga dua pi. So ini mesti berapa? Dua pi. Okay, kalau situ dua pi, kita tengok. Asal dia, yang asal satu cycle yang ini kan dia punya senggatan dia. Dia ada empat senggatan asal dia. Ini dengan sini. Sekarang untuk ni pun sama. Ni tengah, ini dengan sini. Okay, tengah dia di mana antara dua pi ni? Mestilah pada satu cycle ni. Ini pi. Okay, sekarang ada berapa? 1, 2, 3, 4. So here is 1 over 4 pi. Yang ini 2 over 4 pi. 2 over
4 pi is 1 over 2 pi. Here 3 over 4 pi. Dan seterusnya 5 over 4 pi. 6 over 4 simplify 3 over 2 pi. 7 over 4 pi and last one 2 pi. Okay, what is the amplitude? What is the value here? Maximum value? 2. 2. So bawah dia? Negative 2. Negative 2. Okay, kalau saya letak soalan saya negatif, apa jadi pada graf saya? Terbalikkan. Terbalikkan. Good. So, terbalikkan dia jadi begini. Okay. Kalau. Okay, ada kalau lagi. Tak payah kalau jika. Ha, jika pula. Tadi negatif. Jika saya letak sini minus 2. Apa jadi pada graf saya? Graf tu turun. Very good. Turun berapa? Turun 2. Very good. Turun 2. So maknanya daripada saya ambil yang latest eh. Yang latest merah. Yang hitam tu boleh padam dia. So dari kosong dia jadi negatif 2. Yang sini baca kiri. Baca bacaan Y. Okay, saya ambil ini negatif 1. Ini negatif 3, ini negatif 4. So dari sini, dari negatif 2 dia jadi negatif 4. Ini pula. Dari kosong dia jadi negatif 2. Yang ini pula. Daripada 2 dia jadi berapa? Dia turun 2. Maknanya dia pergi ke berapa? Kosong. 2. Dia turun 2. Maknanya dia pergi ke berapa? Kosong ke sini. Yang ini dari kosong dia turun 2. Dia pergi ke negatif 2. Dari negatif 2 dia turun 2. Dia pergi ke negatif 4. Dari kosong dia turun 2. Dia pergi ke negatif 2. Dari 2 dia turun 2. Dia pergi kosong. Jadi di manakah jawapan akhir saya? Graf akhir saya? Graf akhir saya di sini. Okay. Selesai. Ambil yang bawah, yang lain terpadam. So inilah graf kita negatif 2 sin 2x minus 2. Boleh faham ni? Boleh cikgu faham. Okay. Alia Fasha kosong? Kosong apa maksud dia Fasha? Oh faham. Ni saya nampak kosong tanda soal. Okay. Ah. Oh amplitude tadi. Okay okay. Okay. Lagi sekali. Satu lagi tengok. Sumesh faham tak Sumesh? Okay okay lah teacher. Satu je lagi contoh. Okay, Amrin, okay Amrin? Yes, sir. Yes, Sashmita, okay tak Sashmita? Faham tak setakat ni? Faham. Sweta? Faham, teacher. Atika? Faham. Faham. Sedih je Atika? Atika ke Sweta tadi? Atika rasanya. Atika, Emily, cikgu, faham Atika Emily? Atika demam. Oh, patutlah. Oh. Tadi pun ada yang form 4 pun ada demam juga seorang. Awak seorang je ke demam Tika? Ke parent lain pun demam? Saya seorang je. Taubat, taubat eh. Okay.
contoh lain. Y tadi cos kan, tadi sin cos pula. Y equal to 3. Y ni dah tak sabar dah nak suruh stop rupanya. Y equal to 3 cos 1 over 2x. Okay, x saya dari 0 hingga 2pi. Saya punya graf cos. Cos. Start dari mana kalau cos? Atas ke kosong? Atas. Atas. Okay, start atas. Yang ini satu cycle. Okay, ini satu cycle. Tapi dia tak nak, dia tak nak satu cycle. Nak half cycle saja. Bermakna sampai sini saja. Yang ini sepatutnya saya kena padam. Dia nak sampai sini saja. Dan ini mesti berapa pi? 2 pi. Ambil terus yang dia beri ni. Okay. So ini adalah pi separuh. Nak buat lagi kecil pun tak apa. Ini setengah pi, ini 3/2 pi. Tak ada masalah. Boleh. Okay. Amplitude. Amplitude berapa? 3. So here must be negative 3. Kalau saya letak negative di sini, apa jadi dengan graf saya? Turun. Ada negatif. Graf saya jadi apa? Terbalik. Turun. Negatif 3 di depan. Terbalik. Belum turun lagi. Kalau kalau di sini dia jadi terbalik. Dia jadi begini. Okay, dia jadi macam ni. Okay, hitam. Okay. Kalau. Okay, kalau saya buat tambah 1. Jadi graf saya? Naik 1. Naik 1. Negatif 3 dia jadi naik ke berapa? Negatif 2. Ni katakan saya buat dia 1, nanti 2. Ni 1, ni 2. So negatif 3 akan naik pergi berapa? Negatif 2. So dia akan naik negatif 2. Yang kosong akan naik 1. 1. Okay, ni 4. Yang 3 ni akan naik pergi 4. So graf saya akan jadi begini. Dia naik. Inilah graf akhir saya. Half cycle. Boleh faham? Boleh cikgu. Dia jadi lagging dah. Dia tak boleh lama-lama. Dia jadi lagging. Yeah? Boleh faham eh? Boleh faham? Boleh cikgu. Okey, nanti example 13 kita sambungkan. Itu saja. Nanti soalan yang tak faham boleh listkan dalam group. Nanti kita discuss next week. Okey. Itu saja untuk hari ini. Terima kasih kelas. Thank you, Cik. Terima kasih.